reach the parking ticket. RM25,300 hari bekerja hari Senin. Masih ramai orang macam kita tengok. Jom kita berjalan. Ini bilik nursing di Ikea Batu Kawan. Kita tengok ada 2 sinki di sini. Okay. Ini ada lampu. Hai. Naik? Naik boleh kamu siap dengan tengok. What's that? Look at this. Nhà tôi thích à? Nhà tôi thích à? Đi xóa. Aktiviti yang budak-budak ada special sikit event boleh join lah. Macam ni kita akan suruh dia pemain. Lepas tu dia dapat free drinks dengan member price untuk kids meal. Okey, ini pendaftaran ni ada perlu bayar ke? Tak payah bayar. Perlu bayar for free. Okey. Lisbon. Wah, cantik kan?
Jana. Okey. Ha, jom. Jom Jana. Okey, pada hari ini kita sudah sampai ke penghujungnya. Kami tak berpeluang untuk masuk ke food court kerana terlalu ramai orang. Walaupun hari ini 25 hari bulan 3 hari Isnin, hari bekerja, tapi tetap ramai orang dekat food court. Jadi kami tak berpeluang untuk mengambil video dan buat beberapa sejuta ringkas di food court. Kerana kami pun akan menjamu selera di tempat yang lain yang lebih memudahkan kami untuk makan bersama anak kecil 4 orang. Okey, jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum dan selamat datang. Sekarang kita on the way nak keluar dah. Nak keluar daripada Ikea. Sampai kita set survey. You're raining low. It's raining. You're raining low. Jangan salah. Jadi yang pedas coklat kan yang ada yang kulit